Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina ila yaumiddin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Pertama-tama kita bacakan syukur kepada Allah, menyatakan rasa syukur kita kepada Allah atas nikmat dan rahmat yang melimpah ruah hingga ke saat ini. Walaupun dalam keadaan hujan dan cabaran lingkungan yang begitu mengancam, yang begitu menekan dan berkesan dalam kehidupan kita seharian. Alhamdulillah, saya baru selesai dengan tim prihatin ABIM Pulau Pinang, Cawangan, Sabang Perak Utara telah beredar menghulurkan bantuan atau sumbangan kepada fakir miskin, ibu tunggai, OKU dan yang miskin tegar. Alhamdulillah, kita dapat selesaikan 20 rumah yang kita ziarah yang berbagai-bagai bermasalah. Mudah-mudahan kehadiran kita Allah terima membawa rahmat dan perpisahan kita Allah leburkan dosa kita. Dan yang penting Allah bagi taufik dan hidayah dalam meneruskan kerja dakwah dan islah dalam tarbiyah kepada ummah insya-Allah. Terima kasih pada pihak ABIM yang bersama sumbangan yang diberikan, dan ini bukan kali yang pertama, ini yang menyusul seterusnya. InsyaAllah mudah-mudahan sedikit yang kita beri kesannya akan berpanjangan. Dengan kata lain, sedikit kita kongsi, kalau banyak kita kenduri, kalau lebih kita menyumbang, hati kita tenang, jiwa kita lapang, dan insyaAllah hidup kita senang, dan insyaAllah mati kita akan diterima oleh Allah, mendapat rahmat di sisinya insya-Allah. Jadi untuk pengetahuan tuan-tuan para pendengar sekalian, ABIM badan dakwah yang induknya tarbiyah, yang mengajak dan mengajar masyarakat untuk meningkatkan ilmu pengetahuan, kemahiran dan meningkatkan kepimpinan dalam pengurusan kehidupan yang bersifat kendiri, bersifat ummatik. Jadi inilah satu kelebihan yang ada pada ABIM, iaitu badan dakwah yang bergerak dan bertindak yang bersifat harakiyah, yang membawa kepada kesedaran, perubahan kepada umat dan masyarakat. Untuk mengetahui tuan-tuan dan perempuan, bagi yang kaya, dia pemurah, bagi yang miskin, dia jaga maruah. Inilah adab kita. Jadi, bila yang memberi tidak kedekut, yang menerima tidak akan tamak. Dua keadaan, mengikhlaskan diri kita atas ketentuan dan ketetapan Allah. Mudah-mudahan kita menjadi orang yang pasrah dan menyerah, yang sentiasa bergantung dan berlindung hanya meminta tolong kepada Allah yang Maha Esa. Jadi kita menjadi orang yang benar-benar dan betul, yang beriman dan berilmu dan beramal dalam meletak dan melayakkan kita pertama sekali sebagai hamba Allah. Hamba yang benar-benar dan sungguh-sungguh mentaati titah perintah, atau selalu kita ulang, apa disuruh kita patuh, apa dilarang kita jauh, apa diperintah jangan kita bantah. Itulah di antara taqwa, wiqayah, ketundukan kita kepada Allah di mana kita berada. Yang kedua, tugas kita ialah sebagai khalifatullah, iaitu pelanjut, penerus, penebus, pengangkat untuk mentadbir urusan diri, keluarga dan masyarakat, iaitu menjadi khalifatullah. Khalifah mana pemimpin yang untuk mewarisi kepimpinan Rasulullah yang berpaksi pada Al-Quran dan Sunnah, untuk kita takbir, untuk kita ajar masyarakat tentang pengabdian kita dalam meletakkan khalifatullah di muka bumi. Mudah-mudahan usaha kita, doa kita, ikhtiar kita, Allah terima dan berkati dan menjadikan saham kita di akhirat nanti. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati, bila kita tengok dalam kehidupan kita, dalam satu ayat yang selalu kita baca, wa tazawwadu fa inna khairaz taqwa. Apa dia? Bawalah bekalan, sebaik-baik bekalan itu adalah takwa kepada Allah. Jadi dalam hidup kita, takwa yang hidup, takwa yang subur, membawa kita yakin dan percaya bahawa dunia tempat ujian dan cabaran, dunia tempat kita menabur bakti dan kebaikan dan kebajikan. Jadi ingatan saya untuk kita,
sentiasa memohon dan mengadu kepada Allah supaya kita sentiasa bersama-sama untuk melakukan kebajikan dengan mana-mana NGO, mana-mana badan dakwah demi kebaikan bersama untuk mendaulatkan, menegakkan syariatullah di muka bumi. Bila kita tengok dari segi kelebihan-kelebihan tentang kita bersedekah dan berjariah untuk mengorbankan harta kita di jalan Allah, mudah-mudahan Allah berkati dan rahmati, dan insya-Allah rezeki yang diberi akan diberkati oleh Allah SWT. Antara kelebihan, kalau kita balik kepada kita tengok fadail, kelebihan-kelebihan dalam kita sedekah jariah menginfakkan rezeki kita, antara pertama iaitu membersihkan harta kita. Harta yang kita miliki dia bersih, mana dia suci, maknanya tidak ada benda yang haram, benda-benda yang subahah. Ini satu keberkatan harta yang bawa kita dekat takwa kepada Allah. Yang kedua, Allah cucikan hati. Sucikan hati dan jiwa kita dari sifat tamak, haloba, kita bakil, kita kedekut, kita ananiah, pentingkan diri sendiri. Jadi harta tu alat, bukan matlamat. Dia keperluan, bukan tujuan. Jadi keperluan itu membawa kita tunduk dan patuh untuk menjunjung titah perintah Allah Ta'ala. Jadi hati kita akan suci dan bersih. Hati kita tenang, jiwa kita lapang, hidup kita akan bahagia di mana apa keadaan yang kita lalui. Yang ketiga, dengan kita banyak sedekah jariah, banyak kita menginfakkan rezeki yang kita miliki, Allah akan mengelakkan kita, membaik penyakit kepada kita dan mengelakkan bala-bala dan ujian yang akan menindih kita. Dengan memberi sedekah, Allah bagi kita sihat. Dengan bagi sedekah, Allah menyambungkan zuriat dan keturunan. Di samping yang kelima, Allah bukan saja kita mengembirakan hati kita, tapi orang fakir, miskin, ibu tunggai, orang-orang yang susah, yang daif, mereka sangat gembira dan mendoakan untuk kita. Dan mereka sentiasa sangka baik kepada orang kaya yang pemurah. Dan mereka insya-Allah menjaga maruah mereka. Miskin tidak meminta, tapi kaya jangan tamak haloba. Tahu dosa dan pahala membawa kita takwa kepada Allah Ta'ala. Inilah penting dalam kehidupan kita. Neraca dalam timbang dan tilik kita sebagai orang yang mukmin, yang muslim, yang muttaqin, yang mujahidin. InsyaAllah mudah-mudahan Allah terima doa dan harapan kita. Yang seterusnya, Allah berkati dan luaskan rezeki kita. Rezeki bukan hanya RM2 harta benda, tapi yang pertama Allah tambah iman, tambah keyakinan, bertaufik dan hidayah untuk kita taat dan kepada Allah. Dan setiap ketika di mana kita berada, ingatan pada Allah tidak terputus dengan keadaan dan suasana. Inilah hati yang hidup, iman yang subur. Kita akan bawa kita hidup insya-Allah bermakna, bernilai. Orang yang agama, dia akan jadi orang yang pandai. Kemudian kita tengok lagi kelebihan sedekah ni, iaitu di bawah, insya-Allah bila dia meninggal nanti, dia di bawah naungan Allah di akhirat nanti di padang mahsyar. Di naungan yang penuh teduh dan redup, yang nyaman, yang cukup selesa bila orang banyak sedekah masa di dunia. Ketika kita di padang mahsyar dalam keadaan yang perit dan perit, yang begitu dahsyat, tetapi Allah selamatkan kita dengan kita banyak sedekah. Tangan yang pemurah, hati kita insya-Allah yang lembut, dan hati kita yang mengulurkan bantuan. Kemudian kita tengok lagi kelebihan sedekah. Allah ringankan hisab, dimudahkan timbangan al-hisab di al-mizan nanti. Allah mudahkan kita dan insya-Allah kita akan dapat rahmat Allah. Yang seterusnya, bila kita banyak sedekah, kita senang dan mudah, kita laju dan cepat dalam perjalanan kita di sirat sirat nanti. Inilah antara kelebihan yang mesti kita buat sekarang, bukan tunggu, bukan tangguh. Mesti ada ilmu dan buat bersungguh-sungguh supaya insya-Allah ilmu manfaat, hidup kita berkat, kita tegakkan syariat, kita sedang mujahadah, kita sedang berjihad dan istiqamah, dan insya-Allah akan mati dengan husnul khatimah. Kemudian kita tengok lagi, bila kita banyak sedekah, Allah akan beratkan timbangan kita, timbangan amal kita yang berlipat ganda. Bila kita beri satu benda, kita dapat 10, dapat 70, dapat 700 dan sebagainya, bergantung kepada keikhlasan kita di sisi Allah Taala. Inilah menunjukkan bahawa kita tidak tamak, tidak haloba, kita pemurah, tapi insya-Allah yang penting kita ikhlas kepada Allah. Sungguh-sungguhnya ikhlas itulah kita dengan Allah. Mudah-mudahan Allah sayang pada kita, Nabi cinta pada kita dan kasih pada kita. Dan yang akhir sekali, ya Allah akan tinggi, akan angkat darjat kita, muruah kita, dan angkat kedudukan kita di syurga nanti. Inilah harapan, inilah cita-cita kita. Mudah-mudahan niat yang suci dan bersih, matlamat yang jelas, amalan ikhlas, Allah manfaat. InsyaAllah, insyaAllah. Alhamdulillah. Sekian, mudah-mudahan sedikit bermakna, banyak berguna. Kita kongsi, kita akan tingkatkan kualiti, kita memberi, dan insya-Allah kita tak pentingkan diri sendiri. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.